Okey, saya Datuk Razwan Razwil, penerima anugerah Nona Fashion Designer Award. Okey, alhamdulillah saya menceburi dalam perkara fashion atau fashion design ini selama saya rasa dah 30 tahun. Saya bermula daripada selepas saya pulang daripada belajar dan dari situ saya ingat saya balik nak jadi pensyarah sebab saya buat masters in Bunkai University Tokyo. Lepas saya pulang ke Malaysia, saya nampak ada ruang untuk buat bisnes. Masa tu the economy is so bad, so that is titik daripada permulaan saya berhijrah kepada menjadi pelaku fashion. Sebab masa tu ruang terlalu luas. Sebab masa tu tak ada banyak digital, tak banyak designers ataupun tidak begitu mudah untuk mempromosikan kita punya barangan ataupun pakaian dan sebagainya. So dari situ saya dapatkan peluang untuk saya berkarya. So when I was di Japan juga memang kita ada study on business management dan sebagainya lah. So daripada situ saya kembangkan bakat saya dan masa tu ekonomi memang very bad. Tahun 80-an tu ekonomi jatuh, 90 something. Ekonomi tengah jatuh teruk. Dari situ peluang sebagai pelakon fashion muda adalah terlalu luas. Sebab masa tu orang nak beralih kepada pelakon fashion muda sebab dia orang tengok peluang dengan harga dan berpatutan dan sebagainya. So ekonomi jatuh memang peluang terbaik untuk saya grab lah waktu tu. Dan sepatutnya saya jadi pensyarah di UiTM dan saya bukanlah menolak, saya mengundurkan diri dan lepas tu saya kecimpung dalam bidang fashion dan alhamdulillah selama 30 tahun. Memang masa tu jadi pelakon fashion amat sukar jugalah dengan kekangan kewangan, sosioekonomi kita yang kita baru pulang dari luar negeri, kita pun bukan dari keluarga yang mewah kan. So dari situ memang struggle a lot lah. Lepas tu terima kasih juga saya ada macam magazine Nona dan sebagainya yang mempromosikan kita. Dulu memang kita angkut baju pergi mana-mana untuk syuting. Bekerjasama dengan editor, model, fotografer, kat mana-mana ceruk mana kita bawa baju. Dan dari tahap itulah kita bermula dari bawah dan alhamdulillah sampai ke tahap ni bukanlah orang kata saya yang terbaik, tapi saya masih di tahap pelakon fashion ataupun masih relevan untuk industri fashion. Okey, kalau kita tengok revolusi fashion sendiri sebenarnya dia ada berputar. So kalau kita rasa macam dia akan pergi ke arah yang lebih lain, betul-betul kelainan dan sebagainya, tidak sebenarnya. Sebagai pelakon fashion memang kita tahu macam tahun 60-an dia akan comeback, tahun 80-an lepas recycle sebab 20 years, 20 tahun dia akan comeback, tapi dengan siluet yang berbeza, approach ataupun cutting yang berbeza dan juga penampilan ataupun stylish yang berbeza. Kalau kita tengok tahun 60-an dia the looks 60-an, lepas tu dia go for 80-an, dia still use a recycle cutting of 60-an tapi the stylish yang berbeza. So kalau sebagai pelakon fashion kita kena belajar daripada benda yang sama, yang repetition ni untuk kita mengekalkan kedudukan. So kalau kita tengok macam saya sendiri, macam mana moden saya buat, macam mana seksi ke ataupun sensitif buat seksi ni kan, ataupun lebih kepada macam menunjukkan kita punya creativity dan sebagainya, tapi heritage ataupun traditional ataupun balik kepada tata susila orang timur tu saya memang tekankan. So kalau tengok saya punya even masa 90-an saya punya koleksi fashion saya dan sampai sekarang ada kalau kita tengok ada keseimbungan yang tidak jauh berbeza. So dari situ kalau kita tengok big designers, international designer pun, heritage tu memang adalah satu pegangan yang mana kita tidak lari sangat daripada kita punya landasan berfashion. Sebab kalau kita tengok di timur ni ataupun
di kita punya market di Malaysia ni, kita tidak boleh keterlaluan sangat, kita tak boleh macam orang kata terlalu rendah sangat, kita tak boleh gah sangat, dan orang kata in between just nice. So dari situ juga saya dapat ideas yang kita tidak boleh macam orang kata terlalu kebaratan sangat. Dan tadi you tengok perubahan yang mendadak dalam industri fashion, sebenarnya tidak mendadak sangat dan sebagainya. Only the stylist ataupun cara dia orang mengiklankan je yang berbeza. Daripada situ kita tengok market yang sama. Dan juga kita tengok di Malaysia sendiri, kita bukan besar market kita dan sebagainya. That's why kalau boleh yang designer now, they go for international, especially Malaysian designer, they go international. Macam kita tak ada peluang. So kita tengok budak-budak muda sekarang, designer muda sekarang, they go for international, they grab the opportunity because they have Instagram, they have TikTok, they have all the platform yang menjurus ke promosi antarabangsa. So masa zaman kita tak ada. Zaman kita memang nona lah bawa kita pergi ke sini ke sana, tangkap gambar, shoot dan sebagainya. So peluang keemasan ni memang perlu digrab oleh generasi muda, especially designer muda, untuk mengembangkan ideas ataupun creativity to be ke peringkat antarabangsa lah. Ya. Dia depend on market. Kita kena study juga kita punya market ataupun the socio-ekonomi. Kalau kita buat beria sangat ataupun kita punya pricing ke very high dan sebagainya, ataupun pertembungan yang terlalu obvious dan sebagainya, tidak juga ada market. Sebab apa? Kadang-kadang orang nak yang affordable price, orang tak nak yang terlalu mahal, terlalu gah, ataupun kadang-kadang bila kita buat satu baju atau fashion show, kita nak create branding. Tapi bila kita create branding tu, kadang-kadang kita tak boleh pakai pun baju tu, just untuk menaikkan nama bagi orang ingat. So kita jual pada customer atau klien kita yang lebih affordable, harga yang berpatutan, dan tidak orang kata terlalu gah lah. Ya. Tidak jauh beza sebenarnya trend semasa dan fashion. Dia memerlukan antara satu sama lain. Trend tu depend on the market. Kalau the stylist buat yang betul-betul trendy, satu benda tu yang viral dan sebagainya, akan jadi ikutan. So dia sinonim dengan fashion. Bila tak adanya produk fashion, dia tak akan jadi trend. So kena ada produk fashion. Dari produk fashion tu baru dia jadi viral as a trend. Trend semasa macam this kind of style tudung, this kind of style jubah dan sebagainya, kita tengok daripada market kita lah. So trend tu sentiasa berubah. So bila berubahnya, bila produk fashion tu berubah. So dia ikut pada produk-produk fashion. So trend dan fashion ni adalah sinonim. Memang dua-dua memerlukan antara satu sama lain. Tapi saya punya collection dia tak ikut trend sangat, because saya buat more versatile, dan saya akan buat koleksi saya yang sampai bila-bila orang boleh pakai. Bukanlah boleh pakai sampai bila-bila, tapi boleh recycle. So mungkin lepas 3 tahun dan sebagainya, dia still can recycle my baju. So tidak terlalu trendy. Saya punya baju tidak terlalu trendy, sebab trend ni sentiasa berubah. Kita kalau mengikut trend sangat, kita lupa kita punya tata susila, kita punya ketimuran, kita punya apa orang kata panggil siluet dan sebagainya. Sebab kadang-kadang trend ni orang kata apa, dia nak mengikut trend sangat, dia lupa dengan apa yang tidak membolehkan benda tu untuk diperagakan. So saya tidak mengikut trend sangat saya punya pakaian. Dalam bidang fashion ni sebenarnya dia tidak terlalu menonjol yang mengatakan ini boleh atau tak boleh, ini okey atau tak okey dan sebagainya. Dia tengok pada consumer ataupun customer kita sendiri. Kalau customer tu dia can carry, and then sometimes like kita dah bagi guideline pada dia dan sebagainya, pada kita tak begitu okey, tapi pada dia okey. So balik kepada sosioekonomi kita. So kita nak buat keuntungan juga dan sebagainya. So dari situ sebenarnya tidak mengatakan terlalu apa orang kata straight, yang ini tak boleh, itu tak boleh, ini tak boleh dan sebagainya. Tapi bila kita di Asia, kita ada faktor agama,
kita punya faktor sosial ekonomi tadi dan juga ketimuran. So kalau kita tengok customer nak macam ni, especially yang customer nak off shoulder dan sebagainya. Dulu memang saya buatlah semua benda ni. Tapi bila dah sampai ke satu tahap, mungkin kita boleh bagi sedikit panduan atau nasihat. Nasihat pun kadang-kadang kita bercakap dengan customer, orang kata kita terlalu kasar. Tak boleh. Sebenarnya kita bagi dia panduan ataupun kita bagi dia sedikit apa orang panggil macam pemanis lah. Kita tak boleh cakap kita nak nasihatkan dia ini, itu, ini, itu tak boleh, ini tak boleh dan sebagainya. Sebab fashion design in Malaysia, you have to believe you are business people. So you have to give and take also as well. So kalau you nak ikut je cakap you buat, you pakai sendirilah. Tak payah nak suruh orang pakai baju you. So kalau you tegak sangat rasa macam you are so big, you terlalu besar sangat, you gah sangat, people come to you dan sebagainya, baik berhenti jadi fashion designer. Sebab business people, you have to be very down to earth. You kena tackle the customer dengan cara lembut. Kalau kita nak relevant in industri lama lah. Kalau kita nak cari dua, memang kita rasa kita gah, kita besar, terpulang lah. Sebab fashion is very subjective. Kalau you rasa dah terlalu besar dan orang tu, orang ataupun customer ataupun klien pergi tempat lain. Dia tak perlu pun you sebagainya. So dari situ kita kena didik diri kita di Malaysia lah especially, bukannya rasa you penting sangat nak jadi fashion designer ni. So dari situ juga kita kena fikir juga kita buat bisnes. So faktor give and take dan sebagainya perlu. Dan kadang-kadang kita perlu juga very down to earth dan sebagainya. Sebab banyak lagi yang besar-besar, banyak lagi yang kuat-kuat, dan dalam industri pun banyak yang lagi rajin-rajin, banyak yang berduit, dan kita bukannya berduit sangat dan all those things. Lepas tu bila saya start buat all the royalty dan sebagainya, they are all big clients. So kalau kita rasa kita pun besar, dia orang ketawa besar pun kita pun ketawa besar, kita takkan relevant in the industry anymore. So dari situ kita kena study diri kita sendiri, di mana kita nak letak diri kita sendiri. Tahap 1 ke, tahap 2 ke, tahap 3 ke, macam tu. So dari situ juga kita kena belajar atau mendidik diri kita juga sebagai fashion designer ataupun sebagai business people, yang di mana kita nak letak diri kita dan sejauh mana kita boleh pergi. Sebab pada saya end up it's like saya tak pernah rasa diri saya besar lah. Saya rasa saya surviving in industry. Alhamdulillah satu je saya rasa, saya sampai sekarang yang ikut saya 30, 40 orang, 50 orang pekerja tu dapat gaji, dapat menyekolahkan anak dia, makan bagi family, itu pun dah alhamdulillah pada saya. Sebab pada saya tak boleh buat semua benda. Bila tim saya strong, saya boleh kongsikan rezeki saya dengan pekerja saya pun, syukur alhamdulillah. Saya tak pernah letak diri saya ada keistimewaan mana-mana pun. Saya letak diri saya kena bekerja kuat dan orang panggil memberi yang terbaik lah kepada klien saya. So tak ada istilah macam saya rasa saya terbaik dan sebagainya, tidak. Saya masih belajar, saya masih lagi perlu tim yang kuat, strong team untuk support saya punya business, especially kita buat on the fashion production kan. So orang kata jauh lagi perjalanan je, walaupun kita dah 30 tahun dalam industri, sebagai mereka yang boleh bertahan lagi lah dalam industri, insyaAllah. Okey, sebenarnya ada juga isu-isu yang keluar, especially bila dia orang email ataupun teks pada kita ataupun WhatsApp dekat ataupun DM kita dekat IG dan sebagainya. Sebenarnya bila sebagai mereka fashion and business people, kita kena bijak lah sebenarnya nak menangani benda-benda macam ni. Sebab mungkin klien tu dia tidak begitu bukan tak ada duit, tapi tak nak spend so much on the collection. That's why bila Razwan Razwi sekarang ada ready to wear, kita ada couture ataupun luxe collection, kita ada juga yang semi couture ataupun koleksi-koleksi yang
mudah pakai atau ready to wear ataupun yang affordable. So kita dah keluarkan line Razon Razil yang macam tu. Sebab bila kita start buat VVIP sangat pun and all those thing, tidak balance juga sebenarnya. Kita kena ada juga koleksi-koleksi yang sedia pakai, yang lebih mudah untuk dipromosikan, dipakai dan tidak memberi menakutkan orang dengan harga dan sebagainya. So sebenarnya tak ada isu tidak boleh pakai Razon Razil dan sebagainya, ya. Okey, sebenarnya sebagai pelakon fashion di Malaysia ni, satu bukanlah kenangan, experience lah saya rasa. Experience yang kita kena lalui ataupun sebagainya, faktor kewangan. Sebab kita di Malaysia ni tahulah kekangan daripada bahan mentah dan sebagainya. Lepas tu macam harga yang kadang-kadang kita dapat harga barang-barang pun memang mahal, bila kita nak jual pun terlalu mahal dan sebagainya. Experience pengalaman macam ni yang menjadikan kadang-kadang kita patah semangat. Sebab kita bukanlah pengalaman yang pahit sangat, tapi nak maneuver benda tu yang memberikan klien kita yang lebih baik. Sebab bila orang dapat benda-benda yang terlalu mahal dan sebagainya, dia akan come back to us yang katakan, oh, harga macam tidak masuk akal lah apa dan sebagainya. Jadi itu membuatkan kita jadi berfikir sedih lah kalau orang tak boleh terima keadaan tu. Sebab kadang-kadang kita nak dapatkan bahan mentah dan sebagainya pun terlalu mahal. And then insyaAllah sekarang ni banyak dah yang daripada luar ataupun fabrik-fabrik yang mudah kita dapat dan sebagainya, yang kita boleh membuat dengan harga yang lebih rendah lah. Kalau pahit pada saya, tidaklah terlalu pahit sebab saya tak ada sensitif about all those things. Sebab pada orang kata macam tak cantik ke baju ataupun dia bandingkan dengan designer lain dan sebagainya, saya sebagai salah satu pelakon fashion, dan saya rasa saya dah matured lah, agak matured dalam isu sensitif begini. Saya tak tangkap pot lah. Sebab pada saya kita kena bersedia dalam apa juga keadaan. Sebab kalau kita anggap benda tu terlalu sensitif dan sebagainya, dia akan membunuh karier kita, dia akan membunuh perniagaan kita juga. Sebenarnya kenangan manis ataupun saya rasa the highest achievement lah dalam karier saya, mana masa saya buat ketua-ketua Apex di Malaysia, yang mana saya membuat songket ataupun kita punya songket heritage pada Presiden Amerika Obama, Presiden Russia Putin, lepas tu kita buat juga ketua-ketua negara. Pada saya masa tu adalah saat yang paling manis lah saya rasa dalam karier saya sebagai fashion designer. Sebab kita pergi jumpa dia orang untuk fitting, kita ambil ukuran fitting dan sebagainya, dan masa tu kita rasa kita dihargai betul-betul. You know lah, ketua-ketua negara bukan semua orang boleh jumpa dan sebagainya masa tu, dan dia orang pun sambut kita dengan baik, dan bila dia orang pakai baju kita, dia orang bercakap terima kasih dan sebagainya. So saya rasa begitu teruja ataupun kenangan yang paling manis lah masa tu, ya. Okey, saya punya clients VVIP ataupun yang besar-besar ataupun yang lebih bangsawan dan sebagainya, memang orang kata saya kena belajar tata tertib satu tempat, especially macam kita masuk keluar istana ataupun di rumah Perdana Menteri, dan juga bukan di situ saja, tempat-tempat yang orang kata lebih memerlukan kita menggunakan kebijaksanaan kita. So kalau you tengok sebenarnya protokol wise ataupun protokol di istana dan sebagainya, kita kena belajar. Dari situ kita kena bawa diri kita yang terbaik lah. Daripada tata susila berpakaian, kita ucapan ataupun perbualan kita, gerakan atau lengguk badan. Lepas tu baru kita punya produk.
Sebab bila kita masuk katakan satu istana dan sebagainya, bila kita tidak pandai membawa diri dan sebagainya, ataupun produk kita tidak disukai, sekali tu je lah. That's why bila yang di sana kata, Datuk Razwan, Abang Razwan, you are so lucky dapat istana ni, istana tu. Saya kata bukan waktu mereka lagi. Sebab pada saya pegang satu istana tu, saya akan pegang at least 20 years, 20 tahun. Saya tak nak, orang kata saya buat banyak istana ni sekejap je. Sebab apa? So far dalam career saya ni, dalam 10-15 tahun saya dah pegang 1-2 istana yang saya pegang sampai sekarang, alhamdulillah. Dan kerja kuat tu memang ada satu daripadanya, dan itulah tata susila atau protokol tu very important untuk dijaga. Dan jangan rasa yang kita terlalu penting. So sebab ada yang lebih penting. Dari situ juga kita kena belajar meletakkan diri kita di mana bila kita berdepan dengan bangsawan-bangsawan ataupun tuanku-tuanku dan sebagainya. Sebab benda ni bukannya belajar sehari atau 2 hari. So alhamdulillah dah selama 30 tahun saya dah pegang 1-2 istana, dah almost 20 tahun saya rasa, alhamdulillah. Dan sampai saya dapat Datuk Syed daripada Agong, dan lepas tu baru ni saya dapat juga Datuk Setia dari Terengganu. So dah 2 kali dapat Datuk. So saya rasa dihargai walaupun saya ni sebagai seorang pelakon fashion. So mungkin adik-adik kita yang baru nak naik sebagai pelakon fashion dan sebagainya boleh belajar yang sekarang ni pelakon fashion pun dihargai. Sebab kita adalah kita yang menghasilkan kerja kita, kita yang menghasilkan kita punya produk dan sebagainya. So saya rasa perlu belajarlah. Kalau ada diorang nak, adik-adik yang nak bertanya, belajar dan sebagainya, saya DM saya, insya-Allah saya boleh kongsi sedikit ilmu lah. Ya. Okey, pada saya salah satunya memanglah kerja kuat, bersungguh-sungguh, lebih honest, ataupun kita bekerja keraslah untuk memajukan industri. Lepas tu juga saya sentiasa letakkan diri saya, saya ni tidak pentinglah dalam masyarakat ataupun dalam bidang ataupun rekaan fashion ni, sebab kita tak nak letak diri kita terlalu tinggi. Orang kata kita tak nak letak mengangkat diri kita ni terlalu tinggi. Mungkin orang kata the branding of Razwan Razwi is big and all those things. For me, pada saya sendiri, saya berkongsi rezeki dengan saya punya staff, dan orang recognize saya punya produk, dan orang gunakan produk saya dengan orang kata suka atau membuatkan orang gembira, happy. Dah itu pun dah alhamdulillah. Sebab 30 tahun dah kita buat perniagaan bisnes fashion ni. Berapa ramai pengantin-pengantin yang kita buat, dah sampai kadang-kadang kita jumpa dah ada anak, cucu dan sebagainya. So membuat kita itu salah satu dari inspirasi yang kita nak berkarya. So pada pelakon-pelakon fashion muda juga, kerja kuatlah dan belajar sebaik ataupun sebanyak yang boleh. Sebab ilmu fashion ni lagi kita belajar, lagi perlu lagi belajar dan sebagainya lah.